下，停一下，停一下，停一下，停一下，停。嗨。Kenapa patah balik? Sebab jalan mati. Ya Allah, aku dah mencapai. Biasalah mak-mak kan. Ah, okey, relax sikit. Asal patah balik awak? Jalan mati. Manja kali dia. Manja kali. Masing-masing ada stroller. Ni dia tengok tunjuk gigi dia tau. Kupu panda. Kupu apa? Kupu nampak tak tu sayang? Panda panda. Dia bukan main lagi tidur. Hatunya. Hey.